rasuah ni ibu kepada sekian jenayah. Hmm. Dia ganjaran pada penjawat awam yang melaporkan rasuah sebanyak 100,000. 100,000 dari kali ini just report. Ah uh, so report yang hmm. itu bagi ada satu kes berjumlah 2 juta. Jadi jumlah 2 juta tu uh, SPRM akan bagi kita. Maksudnya duit tu dia takkan dia dia lucu hak daripada orang tu dan duit tu, duit tu duit tu dia rasuah tapi sebab ada satu mekanisme tu SPRM dia akan bagi insentif tu 2 juta kepada kita. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat datang ke musim ketiga Bagi podcast Sing and Sing Diskusi Bulan Merenung Hikmah Saya Batusha Afrina, pengacara anda Alhamdulillah, terima kasih kerana sudi mendengarkan kami pada hari ini Daripada mana-mana jua anda berada sekarang ini Dan sama ada anda mendengarkan ni melalui Spotify, Facebook, dan YouTube. Jadi uh, baiklah untuk hari ini kita nak teruskan diskusi hikmah kita, perbualan-perbualan berilmiah kita yang boleh memberi kesan kepada anda, membawa anda motivasi dan juga inspirasi dalam uh, perspektif anda tentang kehidupan kan. Jadi uh, untuk episod ini kita nak cakap tentang satu isu yang berat. Benda ini sangat berat tapi kita selalu dengar tak? Uh, isu ini berlaku di media sosial dan juga di uh, media seperti surat khabar dan juga radio dan kalau kita dah tahu benda ni isu yang berat Kan, tapi masih lagi uh, berlaku di luar sana. Jadi apakah awak benda orang kita nak tengok apa yang uh, kenapa benda ni masih berlaku pada hari ini. Jadi uh, bersama saya pada hari ini sebelah saya ialah eh, Encik Atikur Rahman bin Rosdi yang merupakan pegawai integriti dan juga pematuhan di Setia Kefahaman Islam Malaysia IKIM. Assalamualaikum Encik Atik. Selamat Encik. Ha, uh, so Cik Atik, uh, hari ni kita nak cakap tentang isu yang berat lah kan. Sebab isu rasuah ni, kita, selalu je tahu pasal isu rasuah. Tapi benda ni kan macam, kita tahu benda tu salah. Dia memberi, dia memberi kemaslahatan kepada, bukan sahaja kepada diri orang yang terlibat dalam rasuah tu. Tapi juga efek kepada keluarga, masyarakat dan keseluruhannya akhirnya dia juga boleh meruntuhkan uh, umat Islam itu sendiri. Jadi sebelum kita uh, pergi terus kepada uh, perbincangan itu, boleh tak Cik Atik perkenalkan uh, Cik Atik kepada pendengar kita? Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada BT uh, selaku pengacara pada hari ini. Rakan-rakan uh, sidang podcast uh, Sit and Sit yang saya kira ini mungkin kali julung kali lah saya saya mm. uh, bertemu dengan uh, rakan pendengar. Jadi uh, hari ini kita nak bicarakan tentang kata jaw rasuah kan. Mm. Uh, isunya agak berat tetapi insyaallah kita akan tengok pada isu-isu semasa saja. Mm. Uh, saya ingat uh, sempat langsung tentang diri saya uh, nama saya Atiq Rahman Brosti. Uh, biasanya orang panggil saya Atiq lah. Atiq. Mm. Uh, dan saya sekarang ni seperti mana Bekis sebut tadi saya pegawai integriti dan pematuhan ICM. Yang uh, ni tahun keempat saya berkhidmat di Kim. Dan nah, sebelum ni sebelum saya berkhidmat di Kim saya merupakan uh, penolong pegawai khas kepada uh, bekas Perdana Menteri uh, sebelum pada Datuk Seri Najib yang kita tahu uh, antara kes yang kita sebut pada hari ini. Jadi saya uh, berkhidmat dengan Yang Amat Bahagia Tuan Allah Badawi mm -hmm. uh, selama lima tahun. 5 tahun. 5 tahun, saya ingat uh, 3 tahun sebenarnya kerana, uh, Dia punya tolak tambah dia 3 tahun mm -hmm. uh, Jadi uh, pengalaman saya berkhidmat di uh, pejabat yang profil tinggi Kita sebut pejabat politik lah eh uh -huh. Dan juga kemudian saya terlibat di IKIM ni Syarikat uh, Ketua Kerajaan Jadi saya kira banyak pengalaman yang saya fikir Mungkin saya boleh kongsikan sedikit lah di, di, Daripada rakan pendengar Dan uh, itu, saya, itu, itu sahajalah ada. Jadi Cik Atina adalah pengalaman dengan uh, high profile case ataupun high profile ialah belilah kerajaan kan. Jadi tendensi benda tu nak berlaku uh, lebih tinggi macam tu Cik Atik. <laughs> Okey jadi baiklah. Uh, jadi kepada pendengar kita, tajuk kita pada hari ini ialah rasuah jalan ke neraka. Ah, jadi benda ni isu yang berat, boleh masuk neraka eh. Ah uh, benda ni tapi itulah sayangnya masih balat berlaku lagi uh, pada hari ni. Jadi Cik Atik kita nak uh, bincang tentang yang rasuah tu kan. Seperti saya asyik dah beberapa kali ulang benda tu masih lagi berlaku walaupun kita tahu benda tu salah. Eh sekarang ni jadi ada percubaan pada beberapa individu nak cuba menormalisasikan perkara ni to the point that Uh, orang dah macam dia boleh tak perasan So dia jadi macam halus Dia jadi halus jadi orang dah tak perasan dah Oh benda ini sebenarnya rasuah Sebagai contoh lah Oh uh, boleh tak tolong nanti aku belanja nasi lemak uh, Benda tu dia tak rasa macam rasuah apa. Macam oh tolong je tak apa So nanti mereka pula anggap Oh nasi lemak tu sebagai tanda berterima kasih Tapi benda tu sebenarnya ada unsur-unsur Rasuah juga Tapi disebabkan benda ni dah Terlalu dimalisasikan Ada juga uh, dia kira macam dia dia halusi dia ni kan dia halusi jadi dia tak rasa dah benda tu berat jadi sebagai mukadimah lah sebagai permulaan pada episod kita pada hari ini boleh tak uh, C Atiq Atik uh, kongsikan kepada pendengar kita semua tentang definisi tu sendiri definisi rasuah dan mungkin Cik Atik boleh uh, share kepada kami bentuk-bentuk yang mungkin orang tak sedar pasal sebenarnya rasuah tapi tu sebenarnya rasuah Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum sekali lagi. Jadi uh, saya kira uh, untuk kaitan dengan rasuah ni kan, saya ingat saya tak nak pergi kepada khusus dari segi bahasa, dari segi luar dia punya syarat dan sebagainya. Mm. Tapi kita tengok dari segi definisi rasuah ni, dari segi kata akar dia, rasyad dan juga resuah lah uh, perkataan akar dia. Tetapi mm. saya ingat saya tak nak pergi kepada situ tapi umum kita kena tahu dari segi maksud dan juga pentadifan rasuah ini adalah uh, tentang sesuatu pemberian ataupun suapan dan jarang diberikan sebagai untuk mengharapkan satu balasan. Hmm. Itu dia keyword dia. Balasan. Kita bagi, tapi kita kita, kita kita nak balasan. Kalau bukan tak ada balasan, balasan tu? Oh, tak ada balasan tu bukan rasuah lah. Bukan rasuah. Bukan rasuah lah. Ikhlas, lah. ikhlas menolong <laughs> lah. Ah. Jadi sekarang ni dalam konteks elemen rasuah. Kalau kita tengok di mahkamah sekalipun. Dalam konteks untuk membuktikan. Sebelum kita saya pergi dalam sikit. Hmm. Dalam konteks untuk membuktikan. Bagaimana rasuah itu terjadi dan bagaimana rasuah itu tak terjadi Dia kena ada empat elemen Yang hmm. pertama kena ada pemberi Pemberi. Kena ada pemberi. Yang kedua, kena ada pemberi atau penawar lah. Ah. kedua Ada dua maknanya. Kalau yang menawar ni pun boleh juga didakwa di mahkamah. Bawa tawar je. Dia pun dah kena. Ah. Dia, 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 boleh didakwa juga. Kemudian ni yang menerima. Uh, ini ni menerima tau. Siapa yang mungkin dia ditawarkan tapi tak, tak terima. Dia tak akan didakwa di mahkamah lah. Tapi kalau dia terima. Ada transaksi dan sebagainya. Dia boleh didakwa. Itu yang kedua. Kemudian ni macam cicar cerita rukun lah. Rukun, rukun, rukun rasuah lah. rasuah. Yang ketiga, um, balasan. Eh, suapan, sorry. Ketiga, suapan. Mm -hmm. Kita bagi something. Keempat, balasan. Seperti definisi tadi. Dan yang terakhir, yang ni agak sukar sikit kita buktikan di mahkamah iaitu mesriah. Mesriah ni. Mesriah. Mesriah ni maksudnya niat untuk kita peroleh sesuatu. Jadi, nak, sebab kita tahu dari segi kita nak mahkamah ni pun bila dia nak uh, Dispunk So tu memang ada niat jahat Memang susah Kan lah mm. Jadi hmm. antara cabaran lah Bila kita kenalikan kes-kes berkaitan dengan rasuah Sebagainya sebab ada setiap agensi uh, Bila ada kes rasuah yang kecil um, Amount dia Kadang-kadang bila kita report pada SPRM Kita minta kepada SPRM untuk kita kenalikan di peringkat agensi sahaja hmm. Uh. Jadi pun saya tak tertik lah Aku contoh saya ingat bukan satu pengalaman aku lah kita boleh sebut tentang rasuah ni kan. Mm -hmm. uh, ada satu case uh, di mana uh, kes contoh palsu yang melibatkan uh, duit yang berjumlah RM2.30. Dia sikit RM0.30. Dia, sen dia, lebihkan sikit, dia claim kan. Ha Jadi uh, dalam section SPRM ni, data akta SPRM 2009, section 16, 17, uh, dia sebut tentang dan juga 23. Uh, dia ada tentang um, apa tu pemberian rasuah tawaran rasuah hmm. uh, kemudian tuntutan palsu tuntutan guna kuasa ya. itu empat lah tapi tuntutan palsu tu salah satu lah sebab saya sebut satu kisah uh, yang ringkai lah saya nak sebut kan kita panjangkan nampak pula kan. Jadi saya ingat. Uh, KT dia minggu 30 sen. Uh -huh. Jadi bila kita report pada SPRM. Kita kata amount ni terlalu kecil. Untuk didakwa di mahkamah. Uh -huh. Kita cadangkan kepada SPRM. Untuk kembalikan kepada kita. Ha, uh -huh. Jadi bila. Kita kembali kepada kita. Kita buat dalam. Konteks agensi ni. Kita ada proses tata tertib. Kan? Di uh -huh. KT pun kita ada. Uh -huh. Maknanya pegawai yang terlibat dalam. Uh, salah laku. Uh, dan juga. Hatta berkaitan dengan jenayah pun. Uh -huh. Yang kecil kita akan minta. Uh, pihak penyiasat badan penyiasat kuasa ni untuk kembalikan kes kita jadi kita akan buat tindakan tertib -tindak sahaja hmm. uh, tu yang penting report sampai ke SPRM tu paling penting oh, yeah. dalam SPRM ni dia ada satu session uh, 25 yang mana ni kita ni wajib untuk laporkan apa-apa kita rasa kecil sekali pun kena bagi mana pun uh, ah. SPRM dia ada banyak mekanisme jadi uh, kalau kita gagal untuk melapor kita sendiri boleh didakwa sebab so, saya tak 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 ingat tak. Uh, uh -huh. tu antara yang uh, dari segi mungkin rekasan lah tentang uh, definisi dan juga contoh. saya ingat saya nak sentuh sedikit tentang bentuk-bentuk rasuah yang boleh terjadi lah. kita tahu dalam global kita punya zaman sekarang ni agak mencabar. Saya ingat BTR dia dah. dah, dah cerita tentang bentuk-bentuk rasuah ni. Kita dah tak ringkas Nasi lemak. Nasi lemak tu betul. Jadi, untuk kita cerita tentang bentuk rasuah ni dia sangat pelbagai. Dalam konteks biasanya yang kita dapat biasanya Berkaitan dengan uh, duit tu biasalah Haa ah, jadi betul Biasa Kemudian uh, berkaitan dengan voucher Hmm uh, Penginapan voucher Apa tu penerbangan Kemudian uh, Apa tu pelbagai lagi lah Komision hmm. Discount Hmm Tapi Contoh uh, Saya sendiri ada urusan rasmi dengan BT. Betty. Betty ada syarikat kereta uh, Dua contoh Eh. Hmm uh, Jadi contoh uh, BT syarikat kereta BT menawarkan Apa tu Menawarkan Cil. terlibat dengan tender kerajaan ha. Tenda syarikat lah Saya syarikat eh ha. uh, Sebab kita dah cerita dalam konteks ikim lah Saya cerita eh Ataupun syarikat-syarikat swasta uh, uh, Bila saya uh, sebagai pegawai yang menguruskan Proses pelantikan uh, BT selaku Ni contoh je kan BT BT tak ada syarikat Ni contoh lah kan belakang dia, berlaku di ikim ya Ini hanya di skim <laughs> Jadi uh, Jadi Kemudian uh, sebagai tanda balasan Saya yang telah mempunyai mengusahakan uh, Betty untuk dapatkan projek ni. Jadi bagi saya diskaun kereta contoh Honda Civic habis ha. 160 ribu bagi saya 10 ribu je saya bayar. Ha. Jadi nanti kita akan tengok kes-kes yang macam macam tu lah ada, beberapa kes yang saya ingat sentuh nanti. Jadi tu contoh lah macam mana kira satu boleh jadi dalam pelbagai bentuk. Saya ingat dalam zaman sekarang ni sangat mencabar sebab sekarang ni orang kadang-kadang dah tak pakai Cash ah, kan? Ah, betul dengan e-wallet tapi wallet ada transaction juga tapi mm. kalau doh mata wang kripto saham benda-benda tu kadang, kadang macam agak sama sikit. Mm. Jadi, contoh yang kita sentuh nanti lah dalam soalan yang seterusnya saya ingat saya nak sentuh tentang kes-kes yang berlaku dan yang terakhir saya rasa uh, saya ingin nak sentuh tentang sikit uh, a rasuah dari segi uh, sejarah Islam. Sejarah Islam. Uh, kita tengok dalam uh, konteks rasuah ni seperti mana dari segi definisi adalah uh, kita harapkan sesuatu sebagai balasan dan Uh, perkara pokok yang Islam pegang uh, tentang rasuah ini adalah dari segi mengambil hak orang lain. Uh, mm -hmm. Kalau nak faham lah nak faham rasa macam oh payah nak, nak, nak faham rasuah sebab, kadang -kadang, macam rasuah ni sebab kadang-kadang macam beceh uh katlah -huh. semak tapi kita ingat rasuah kan. Jadi uh -huh. rasa macam susah sangat nak faham. Kita kita ingat Islam ni memperjuangkan tentang hak-hak. Betul, ada. Itu dan juga hak masyarakat. Uh -huh. Tapi dengan adanya rasuah ini, rasuah ni dia mengambil hak orang lain. Uh, uh -huh. Contoh macam saya sebut tadi Uh, saya uh, Betty menawarkan saya syarikat uh, apa diskaun sebanyak uh, 150000 dan 10000 je jual kereta Honda Civic kat saya. Uh -huh. Jadi soal itu pertama hak uh, syarikat lain yang melalui proses perolehan yang betul. Ah uh, tu kita nafikan hak mereka tu yang pertama. Turn. Hak yang kedua syarikat uh, kepada pembeli-pembeli pada satu syarikat contoh ini disclaimer juga hmm. syarikat Betty ada Uh, orang yang nak beli kereta dengan beti, beti offer lain RM150,000 tapi saya dapat RM10,000 Dan uh. hal orang lain pun dinafikan juga. Jadi, ah, adil di, lah. ha, jadi hmm. tak adil lah. Jadi tak adil lah. Jadi selain cerita kita nak faham, uh, rasuah ni memang menafikan hal orang lain. Contoh lain, uh, saya rasa macam ni lah. Contoh lain, dari segi setor pekerjaan, uh, contoh pegawai A dia mohon pekerjaan dan pegawai hmm. B mohon pekerjaan tetapi pegawai B melalui proses uh, yang betul, pegawai A dia melalui proses yang, yang hmm. kata Apa sana kabel lah. Bagi kena keberdayaan lah. Tu salah guna puasa tapi eh, dia boleh tak sebagai buat atas sekarang M lah, uh -huh. salah guna puasa. Jadi uh, yang salah guna puasa ni soalnya dia menafikan hawa lain kan seperti pegawai uh -huh. ini mungkin lebih layak. Kalau ikut betulnya mungkin dia lebih layak tapi pegawai ini melalui, melalui proses yang tak betul uh, jadi dia menafikan hak pegawai okay. B uh -huh. itu sendiri lah. Pegawai B itu sendiri lah saya ingat uh, dan uh, kita tahu dari segi uh, saya nak reflect balik tentang sejarah Islam tadi, uh -huh. um, saya ingat ada satu isu um, seorang sahabat Nabi yang mati dalam peperangan Islam yang eh. Nabi yes, sebut um, sahabat ni tak masuk dalam tak masuk syurga mati saya masuk mati dalam peperangan tetapi tak masuk syurga tak masuk syurga kenapa kenapa tak masuk syurga Nabi, kata sedangkan orang ni dah berperang fi sabilillah ah. mati saya pula tu tiba-tiba masuk syurga Nabi sebut gitu uh. Ah. kalau kita dengarlah okay, Nabi kata ah. kerana ada satu benda yang dia buat iaitu dia mengambil selendang uh, yang bukan hak dia dalam um, ketika berlaku pembahagian harta kan bila pegang kan ada ghanimah kan kita bagi-bagi harta kan zaman dulu kan betul. jadi seorang sahabat ni dia ambil satu selendang uh -huh. je yang bukan hak dia lepas tu dia ikut kena ikut kadar je lah dia hmm. kena ambil yang mana kadar dia boleh ambil uh -huh. uh, tapi dia tu dia ambil lebih sikit uh, uh. daripada situ nak ambil semua selendang uh, selendang belum lagi sikit macam tu kan jadi macam cerita ni Dalil ni memang dah jelas. Saya ingat saya tak perlu cerita lah tentang Ar-Rasyul Murtashi Finnar. Tadi kita ini kan. Uh, rasuah dan penerima rasuah dan penerima rasuah dalam neraka. Memang dah lah. Dalil pun ada. Dan Nabi sebut La'ana Rasulullah uh, al Rasulullah ala Ar-Rasyul Murtashi pun ada juga. Jadi hmm, memang dalil dah jelas. Uh, cuma macam mana kita menghayati dalil tu dan sejarah sendiri pun Nabi dah sebut macam mana kan. Mm -hmm. Yang perang tetapi Allah Nabi sebut di dalam neraka. Jadi saya ingat Just secara, secara ringkaslah tentang uh, bentuk dan juga tarif rasuah ada sikit sejarah lah kita uh, boleh ni. Allah Akbar memang dah dijelaskan memang rasuah ni memang betul-betul lah kalau ikut topik kita pada hari ni rasuah jalan ke neraka begitu kali ya beratnya uh, jenayah ni dan kita sebenarnya sering kali juga orang cakap uh, rasuah tu salah, salah uh, rasuah tu salah. Tapi benda tu sebab orang tak menghayati betul-betul betapa beratnya. Orang ingat macam oh takpelah sikit je ni kita tolong-tolong je. Uh, selalunya itulah ayat kiasan kita tolong-tolong je. Tapi benda tu sebenarnya seperti yang diperkatakan oleh Encik Atikur Rahman tadi sendiri. Benda ni sebab you mengambil hak orang lain. Jadi betapanya tidak adilnya benda tu berlaku bahal. Islam itu ada satu agama yang sangat mementingkan hak dan juga keadilan. Jadi sebagaimana juga yang diperkatakan oleh Cik Atik tadi, dua rukun-rukun rasuah tadi, pemberi ada yang menerima balasan dan seterusnya niat ya? niat tu sendiri. Tapi of course kalau kita tanya orang buat salah, dia tak akan mengaku dia oh, saya bersalah. Dan juga satu juga benda tek yang kita harus ambil daripada Cik uh, Pekong Sen, Cik Atiqur Rahman tadi adalah tentang semua kes walaupun sekecil-kecil pun akan dilaporkan kepada SPRM. Jadi kepada anda yang rasa macam oh benda ni hal dalaman je, takkan report lah. Tapi sebenarnya benda tu tak eh. They still akan report. Cuma kalau hal kecil tu uh, mungkin akan diuruskanlah uh, oleh uh, agensi itu sendiri. Jadi baiklah untuk uh, kita teruskan perbincangan pada hari ini. Uh, Cik Atiq tadi dah cakap tentang maksud dia kan. And of course benda ni mengambil hak. Jadi bila bila kita mengambil hak mesti adanya kesan kesan kepadanya orang lain dan juga orang sekeliling. Jadi boleh tak Cik Atik tentang dengan uh, uh, explain dengan lebih lanjut tentang tu. saya ingat uh, masih beti. Saya ingat saya nak tentu, -tentu, tentu tentang isu yang berlaku dalam 2 3 minggu ni lah. Hmm. Okay, tentang kes Kita tahu ada Sekarang ni kita memang banyak kes lah kan Yang saya tengok Sekarang ni media dia agak dia banyak agak terbuka sikit betul. lah. Betul. Banyak, cik banyak cik. benda tau. Uh, kan kita tengok kan ni. Saya sendiri pun. Whatsapp pun dah ada channel. Yang kita boleh tengok. Showcase-case masa. Saya pun subscribe kat Sina Harian. Apa semua. Especially bila saya subscribe. Bukan subscribe lah. Bila kita like channel tu. Kita follow channel uh. tu. Kita dapat tengok banyak update kan. Uh -huh, betul. Saya ingat satu-satu. Um, dalam 2-3 minggu ni. Antara yang agak famous sedikit lah. Uh -huh. uh, tentang. Uh, Uh, pembantu immigration KP19 dan KP22 mm. uh, iaitu uh, sebanyak uh, sejumlah 518,000 yang dijuk duit wang tunai dijumpai di bawah katil Allah. KP22 dan KP19. Allah. Kita uh, tahu kalau KP22 19 ni gaji dia lebih kurang dalam uh, usul dalam dalam 2000 lebih lah yeah. gaji yeah. tengah. Mm. Jadi macam mana dia boleh ada duit sebanyak uh, 500, 500 banyak yeah. lah saya. 500 ribu tu, kita minus. <laughs> Nak kumpul, kita nak kumpul seribu pun dengan seribu-seribu kan. jadi We dia dengan seribu-seribu uh -huh. Saya ingat tu antara isu yang agak uh, tergempar sikit lah dalam 2-3 minggu ni. Uh -huh. uh, dan bagaimana saya ingat kita relate sikit lah sebab kena cerita tentang kesan tu banyak-banyak lah. We tentang tentang sosial ekonomi, tentang politik dan sebagainya banyak. Uh, tetapi uh, ringkas sedikit uh, tentang satu isu yang berlega ni. Saya ingat saya nak call juga laporan Ketua Ketua Negeri yang saya petik daripada LKN 2018 Siri 2 menunjukkan bahawa um, eh, ini isu lain. Saya, ingat saya isu pertama tadi berkaitan dengan pegawai imigresen. Saya nak relate lah nanti. Okay, isunya pegawai pembaca imigresen ni uh isu yang didapati ialah dia ada counter setting. Maksudnya, counter setting. Counter setting maksudnya sebab dia menguruskan apa tu pegawai orang yang masuk ke dalam negara kan uh, patient jadi uh, daripada luar sebagainya ada yang letak melalui proses lah. lah akhirnya di situlah ada timbul di parti dan sebagainya mm -hmm. uh, dan daripada laporan saya nak relate laporan kontrak otik negara 2018 uh, mm -hmm. menunjukkan sebanyak 95.6% pelancong Cina mm -hmm. dan juga 96.5% pelancong uh, daripada Cina tadi uh, direkodkan dalam sistem MyIM, menunjukkan tidak, tidak rekod keluar 95 uh, 95.6% oh. Uh, jadi Um, dan juga 96.5% pelancar secara total ya, Cina paling ramai lah Mungkin hmm. um, ada rekod keluar Dan mungkin lah sebahagian Sebahagian yang kecil ada pas lawatan Jangka panjang mungkin hmm. uh, Tapi mungkin yang lain-lain tu pergi mana kan uh, jadi, jadi adalah jawapan barang daripada Ketua Immigration yang menyatakan bahawa um, Adalah jawapan-jawapan dia Tapi saya ingat secara uh, uh, kasar yang kita boleh Relate daripada sini uh, Bila dan relate balik dengan kes yang berlaku 2-3 hari ni uh, Tentang um, uh, Apa tu Counter setting ni Jadi kita dapat tengok lambakan Daripada pelacur-pelacur Cina yang masuk Tak keluar balik hmm. um, Mungkin daripada yang melalui jalan haram Parti sendiri pun melalui jalan haram tu Kalau kita tengok dari segi kesan dia Saya nak sentuh tentang kesan itu Yang pertama dari segi um, Kesan kepada lambakan Datang warga asing hmm. uh, Jadi kesan dia kalau kita Sentuh tentang uh, sosio lah masyarakat. Uh, pertama isu yang menjadi uh, kebimbangan kita ialah tentang jenayah. Jenayah berkaitan dengan asing. Jadi itu pertama ancaman lah. Ancaman. Mereka tak ada kanak-kanak. Dan saya rasa uh, banyaklah kes-kes yang kita dengar tentang uh, warga asing berdapat kerakyatan dengan berkahwin dengan rakyat tempatan. Betul. Jadi, adalah isu-isu yang itu. Kan? Itu isu sosial yang berlaku di dalam masyarakat. Yang kedua, isu berkaitan dengan wabak penyakit. Hmm. Ini saya, saya ringkas je lah. Eh. Saya rasa saya, saya mungkin dah mencuri banyak masa tadi tentang definisi. Tapi secara ringkas saya nak sentuh tentang kesan kepada sosio. Ialah uh, ekonomi. Sekejap lagi kita tengok. Hmm. Uh, itu uh, sosio dari segi perumahan-perumahan setinggan. Better. Kita kena tengokkan situ bila um, kawalan sempadan ni tak melalui proses yang betul. Siti uh, immigration tadi lah. Uh, tapi dia banyak je. Dia bukan immigration semata-mata. Ada hmm. tentang Markis uh, kualiti pemeriksaan, permasalahan uh -huh. uh, makanan, Lepas tu kemudian saya rasa JPJ, banyak je lah isu-isu buat kuasa yang kalau kriteria ni lah. Tapi dia selain pada buat kuasa banyak je isu lain. Uh -huh. Jadi kalau kat syarikat isu pengambilan pekerja yang tidak, tak betul. betul. Jadi betul. bila berlaku kerja tu mungkin menyebabkan yang masuk tu tak ada integriti dan sebagainya, uh -huh. laku salah guna kuasa dalam syarikat sebagainya. Banyak aja. Cuma bila kita relate balik isu immigration tadi yang kita jelas kita boleh nampak mm -hmm. uh, Pertama tadi uh, uh ancaman kepada wanita dan anak-anak Kemudian mm -hmm. isu setinggan dia banyak dia bawa banyak isu-isu lain lah dia macam So yang kata um, Dia macam domino effect lah domino effect Satu-satu-satu uh, sm... Effect uh, satu semua um, uh, Kemudian uh, kalau kita tentang ekonomi pula uh, Dia akhirnya akan menjejaskan kebelakang kerja kepada rakyat tempatan mm -hmm. uh. Itu kalau kita kita relate kepada isu-isu berkaitan dengan eh uh, pendatang tanpa izinlah ataupun uh, apa tu tentang uh, lambakan uh, warga asing di Malaysia. Uh, kemudian uh, saya rasa uh, satu lagi uh, bila kita sebut tentang uh, rasuah ini. Yeah. Rasuah ini uh, saya nak relate dengan jenayah-jenayah besar kat Malaysia lah. Mm -hmm. Yang pertama uh, kalau saya ingat lah, eh pertama dadah. Mm -hmm. Okey itu jadi kita rilek apa apa kaitan rasuah ni. Orang kata rasuah ni ibu ibu segala jenayah lah orang ya, kata. Ibu segala kan. jenayah. Ibu segala jenayah. ada lima serangkai lah. Uh, pertama, uh, singkat saya Najis. Uh, Najis Tadah. Uh -huh. Yang kedua, uh, pemerdagangan manusia. Dia, yang kita sebut tadi lah. Uh -huh. uh, memasukkan uh, pedata tanpa izin. Uh -huh. Lepas tu, uh, pelancong yang masuk tak kita mana kawan selecu tak ada dia tak keluar balik dia tak keluar balik lepas tu kemudian yang ketiga um, sekat dah dah sampai uh, dengan ya lepas tu um, pemerdangan senjata api ha, uh -huh. cukup banyak juga ha, itu banyak juga uh, kemudian satu lagi uh, apa satu lagi saya pun tak ingat dah uh, oh. tapi tak apalah ha, nah, senang cerita uh, dia dia kalau kita kaitkan satu satu ni Rasuah ni dia boleh duduk mana-mana. That's why kata jenayah rasuah rasuah ni ibu kepada segala jenayah. Sebab macam mana Matis buat ni dia boleh jadi efek kepada semua kan. Betul. Sebab rasuah ni dia berlaku bila kita ada kuasa dan juga bila kita ada kuasa pun boleh juga tapi kebanyakannya bila kita ada kuasa mana kita ada kuasa untuk mengawal sempadan kita ada kuasa untuk menguasakan undang-undang bila kita ada kuasa kepada untuk mengenakan hukuman tapi kita tak kena-kena hukuman that's why dan rasuah ni bila berlaku dalam tiga-tiga sektor utama kerajaan, eh, legislatif uh, dalam badan-badan parlimen, mm. uh, kabinet uh, menteri sebagainya kemudian eksekutif, eh, eksekutif ni macam berkaitan dengan Perdana Menteri mm. Perdana Menteri dan sebagainya, Dan kemudian kalau syarikat korporat ni CEO lah mm. dan juga yang terakhir kehakiman, jadi tiga-tiga ni kalau berlaku ni kita nampak lah kalau kehakiman ni dia akan membebaskan kepada orang yang patutnya kena ke hukuman tapi tak kena ke hukuman. Uh -huh. ha, kan? Hmm. Kalau legislatif ni maknanya uh, ni baik kepada badan-badan parlimen, hmm. uh, apa don dan sebagainya. And yang terakhir eksekutif di syarikat-syarikat. Saya ingat tu sahajalah. Uh, tapi kalau kita nak cerita tentang kesan tu, dia panjang lah. Banyak. Tapi senang cerita hmm. uh, dia akan, dia boleh. Senang cerita keyword dia, rasuah ni ibu kepada second legionary. Hmm. Memang semua tu memang kalau... Rasuah ada memang habis. Habis je. -hmm. hmm. Jadi ma maksudnya lah bentuk, bentuk apa apa saja juga uh, bentuk jenayah yang berlaku boleh ada unsur-unsur uh, so -so rasuah tu tersendiri. Uh, dan dah uh, bercakap tentang tu boleh raja tadi um, cik, Adi uh, ada cakap tentang kerajaan lah dan itu mengingatkan saya macam benda ni kan uh, of course kerajaan sangat bermain peperanan lah Uh, dalam uh, mencegah isu rasuah ni. Sebab apa? Bila tadi awal-awal uh, tadi cik Atif cakap, cakap sebab so, benda ni mengambil hak. Jadi bayangkan jadi kalau ada pendatang asing dia masuk ke dalam negara kita. Contohnya subsidi yang sepatutnya digunakan uh, kepada rakyat tapi dia uh, diambil kesempatan uh, oleh pendatang asing ni contohnya dengan beli minyak kan. Contohnya beli minyak. Jadi dia beli minyak subsidi. Jadi, benda tu sepatutnya untuk rakyat kita. Tapi mereka yang masuk secara haram ni, masuk secara reksi haram ni dia mengambil pula ha hak tu jadi bila tentang tu boleh tak uh, chatik konsil kepada kita peranan-peranan uh, kerajaan peranan kerajaan uh, ataupun uh, langkah-langkah yang telah diambil oleh uh, oleh kerajaan untuk menangani masalah ni semasa eh, beti uh, saya ingat sini saya, saya ada bawa satu buku uh, yang saya dah satu tapi ada banyaklah kita kan tentang satu strategi membenter rasuah nasionallah yang ni terbaru eh hmm. 8 yang pihak kerajaan di bawah kebebinan PMX uh, jadi saya ingat uh, ada satu um, dalam media pelancaran tu arahan YABPM ABPM memaklumkan tata-tata keluli nasional. Jadi ini antara yang terbaru dan dalam um, strategi ni ada digariskan berapa insentif lah. Insentif dan juga strategi, jangka pendek dan juga jangka panjang. Jadi kalau kita tengok sini usaha kerajaan ni dah banyak dah sebenarnya tapi um, yalah, dari segi kesedaran tu mungkin agak kurang lagi tetapi Uh, saya ingat okay, sedikit sedikitlah saya nak sentuh tentang uh, insentif ataupun usaha pihak kerajaan. Yang pertama saya akan pergi pada lima lima perkara saja. Yang pertama dari segi uh, satu akta. Hmm. yang dilan, ditubuhkan uh, diprincap diluluskan oleh apa uh, tu di peringkat parlimen undang-undang uh, diluluskan Akta Perlindungan Pemberi Maklumat 2010. Yang mana siapa yang beri maklumat sekarang ni kalau kita nak kita nak menyalurkan maklumat uh, di hujung jari je. Ha, kita ada Telefon dia Sekarang ha, ni dah ada apps dia Jadi sekarang ni saya sendiri pun Bila saya komunikasi Dengan SPRM Kadang kita melalui apps ni je Kita ah. nak beritahu Ada case dan sebagainya kan ha, Jadi Sekarang uh, ni memang mudah lah Kita kadang Tak payah nak pergi SPRM dah Melalui apps je hmm. ha, Jadi uh, Siapa yang memberi maklumat ni eh, SPRM jamin di bawah kita ni Dia akan lindungi Identity kita Lindungi identity ha, Jadi kadang kita lah kita kan Kadang kita nak lapor Kepada berkata dengan orang Yang high profile ah, kan? Kadang Aku ni bimbit je Apa kan? nak, nak <laughs> report jeruk kan right? jadi kita pun takut juga kena buat kerja dan sebagainya jadi uh, ada satu akta SPRM buat supaya uh, kita ni boleh laporkan maklumat tetapi uh, maklumat kita ni tidak akan didah didahkan adalah ada cara dia dan sebagainya alas kita sendiri yang mem, mem, apa tu yang menedahkan diri kita ha, yang hmm. tu memang spoil lah <laughs> uh, tapi SPRM sendiri dia ada satu akta itu yang pertama yang kedua akta perlindungan saksi 2009 ha, saya kira akta ni dah lama lah hmm. ha, yang mana siapa yang daripada pemberi maklumat tu, dia sanggup menjadi saksi, dia akan tunding di bawah satu akta lagi, akta saksi. Uh -huh. Jadi, pemberi maklumat ni, dia dia punya, kalau tengok kat overseas dia banyaklah kes-kes yang, uh, siapa yang dia report, maklumat dia takkan reveal mana-mana, tapi bila dia jadi saksi, kita terpaksa mm -hmm. reveal lagi kita kan. Ha, jadi, uh, dalam konteks saksi ni, uh, ada satu uh, akta lagi, yang pihak, Uh, polis dengan kerjasama SPRM lah. Dia akan lindungi saksi yang beri keterangan. Mungkin ada polis escort di rumah dan sebagainya. Dia akan ada proses-proses dia lah. Uh -huh. Yang ketiga, ganjaran pada pejabat awal yang melaporkan rasuah. Saya ingat dalam 2-3 minggu ni saya ada perasan tentang uh, Ketua Jaya SPRM, Seri Azam Bakir, dia memaklumkan tentang uh, ganjaran yang diberi kepada... Uh, sebanyak 100 ribu. 100 ribu? <tuk> Jadi kali ini just report? Ah, ha, tu report je. Sebenarnya dia macam kalau kali tengok ganjaran yang diberi ni, kalau contohlah eh, MPT report satu kes uh, kepada SPRM, bagi maklumat kadang-kadang aset je. Itu begitu hmm. ada satu kes berjumlah 2 juta. Jadi jumlah 2 juta tu, uh, SPRM akan bagi kita. Maksudnya duit tu dia takkan, dia, dia, dia lucu hak daripada orang tu dan duit tu, duit tu, duit tu dia rasa tapi sebab ada satu mekanisme tu, SPRM dia akan bagi insentif tu 2 juta kepada kita. Hmm. jangan jajar laporkan rasa lah. Residensi ha, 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 tu kan? Semua dah tu je. Jadi sekarang ni memang dah terbukti. SPRM ada diagihkan sebanyak RM1,000. Sebab hmm. dia, saya tengok tak pasti ada berapa penjawat awam. Dia mungkin bila dia report tu mungkin lebih kurang RM5,000 punya kes. Uh -huh. kes. Uh -huh. Jadi uh, SPRM dia bagi balik. memang ada setif. Jadi hmm. saya kata nak, jadi jutawan segera report lah. Saya rasa satu juta. Kau pun dapat satu juta balik kita. Yang ketiga, yang keempat dan yang terakhir. Ada segi program edukasi. Hmm. Jadi yang ni program ni kita tahu SPRM ni banyaklah. Dan saya pun uh, tengah bulan. Uh, Oktober ni saya akan attend satu persidangan di Sabah. Hmm. Uh, iaitu satu program yang SPRM tunjukkan usaha-usaha dia lah. Melalui um, membuat proses program di sekolah-sekolah. Mengujikan silibus-silibus di uh, sekolah rendah, menengah, hmm. IPT. Sekarang ni dah ada kursus elektif. Kita, saya rasa selama saya dulu tak ada. Kursus elektif? Dah ada kursus elektif tentang rasuah ah uh, kan kalau saya BT banyaklah amal kata mahasiswa anti rasuah. jadi uh -huh. okay. so, uh, amal tu saya-saya biasa saya dengar tapi sekarang ni bila dia, dia ada ada khusus tu saya weh ni first time ni. Tadi saya ingat tu saya yang baiklah sebab dia hasilnya dia asal ni sebab bila buat satu kajian di uh, responden kepada mahasiswa yang mengatakan rasuah ni am um, perkara yang harus. Ah jadi dia dari tu yang dan kerajaan ada staf yang kena berniaga kena buat dari sekolah ni so kesedaran CV dan sebagainya tu yang hari ni lah usaha pihak kerajaan yang kita dapat tengok kesan dia penurun, penurunan CPI hari ni lah daripada 47 uh, kepada 50 dia makin tinggi makin baik mata lepas tu dia kepada 50 jadi uh, Malaysia ni get, getting up lah Alhamdulillah lah saya harap hmm. tahun mendatang tu lebih baik lah hmm. Oh, itu sosok menunjukkan yang kerajaan juga Uh, sangat menggalakkan dia ya, untuk kepada kita semua untuk jadi whistleblower. A whistleblower banyak. Wow, menjadi whistleblower jadi kalau Tahu ada isu-isu rasuah berlaku, kita kena report. Dan bukan saja kita report benda tu dapat membantu uh, orang ataupun membantu agensi kita sendiri. Tapi kita akan dapat ganjaran eh, kan? Okay. Ikut nilai yang kita laporkan. Dan uh, so kita dah mengahi, mengakhiri uh, penghujung, uh, kita menghampiri penghujung rancangan. Uh, jadi boleh tak kita cantiklah kita kongsikan sebab benda ni kita tahu daripada segi undang-undang memang salah. Benda tu memang salah daripada segi undang-undang. Tapi dia juga salah daripada sisi agama. Jadi uh, benda ni sebenarnya satu yang kita kena harus hayati. Kita kena harus hayati sebab awal-awal tadi yang Encik Ati dah terangkan, benda ni dah ada jalan yang jelas. Dah ada jalan yang jelas yang benda ni memang salah. Dan uh, seperti mana topik kita hari ni adalah rasul itu memang jalan ke neraka. Di mana uh, Encik Ati cerita tentang sirah. Tentang bagaimana sahabat Rasulullah tidak... Um, dia, tidak, dia masuk kena ke syurga kerana hanya sehelai uh, selendang itu. Walaupun seringan-ringan itu. Jadi bayangkanlah kalau kes-kes rasuah yang melibatkan beratus ribu, berjuta, mahu ber berbilion. Betapa beratnya benda itu, salahnya itu daripada sisi agama. Jadi sebagai penutup, uh, Cik Atiq boleh tak uh, sharekan, kongsikan kepada pendengar kita tentang peranan agama kita sendiri dalam menangani masalah rasuah ini. Okay. jadi uh, beberapa minit. Kita ada masa sikit eh. Hmm. Saya ingat uh, saya nak sentuh tentang sedikit uh, kes lah uh, tentang uh, rasuah ni. Kalau kita tengok uh, kebanyakan kes yang kita dengar lah terjadi pada orang beragama Islam. Uh, uh, kemudian dengan uh, rizk Melayu lah. Hmm. Uh, tapi sebenarnya banyak je kes yang ada dalam kalangan Cina, India. Cuma mungkin okay, majoriti jadi hmm. orang orang Melayu, orang Islam. Itu yang kita nampak tu. Sebenarnya uh -huh. dekat overseas tu banyak kes uh. Saya ingat uh, sedikit kes yang saya sebelum kita tentang peranan agama lah. jadi kes yang kalau kita yang ni saya nak sentuh tentang kes yang berlaku tu 2015. Datuk tentang kes uh, Datuk uh, Seri Khir Toyo MP Selangor pada tahun 2015 yang didakwa uh, di mahkamah uh, terlibat dalam satu kerasuah. Uh, yang ni berkaitan dengan dia membeli banglo. Hmm. Satu syarikat uh, saya ingat saya tak sebut syarikat dia tetapi saya tahu syarikat dia tapi saya tak sebutlah masyarakat tu ada lagi uh, jadi uh, dia, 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 membeli banglo dengan harga yang berjumlah 6.5 juta tapi dia beli lebih kurang dalam 3 juta je so, hmm. macam tu. kemudian ada uh, kes yang berkaitan dengan uh, Datuk uh, sebab ni kes okay, dah sampai di mahkamah kan dah, dah, dah sampai sana jadi, dia disebut ni lah uh, Datuk Nur Suraya Nur Syam uh, pengarah veterina di hmm. pada tahun 2015 juga yang mana dia ni disabitkan salah atas tuduhan Buat tuduhan, uh, tu, apa tu, buat uh, butiran palsu. maknanya dia naik-naik pangkat di grade uh, 41 ke 44, 44 ke 48. Dengan cara dia mengukur surat rujukan palsu. Itu pun boleh ah. palsu. Dan cerita kita buat macam, dia eh, macam mengemukakan butiran palsu ni, matan palsu ni memang boleh didakwa di mahkamah juga. Kita uh -huh. bawa atas PRM. Kemudian yang terakhir, uh, kita tengok yang ni, saya punya member juga. Uh, yang ni, saya pun pernah bersama juga dengan Cik Fedor Ramlan, Magistrate Kuala Kerai. Mm -hmm. di Mana dia ni melepaskan disabit kesalahan sebab dia melepaskan kesalah. Sebenarnya salah tetapi dilepaskan dengan kuasa magistrat yang dia ada. Uh -huh. uh, jadi dia pun disabit kesalahan pada tahun 2010 ingat saya. 2010. Dan uh, mm -hmm. kemudian yang kita besar sekali, um, of course one MDP. Saya ingat hari ni saya nak cerita MDP tapi mungkin kita akan masa. Uh, kita tahu kes yang agak skandal terbesar lah YMDB dan melibatkan kita punya bekas Perdana Menteri itu kat Malaysia je tapi kat luar negara ni banyak juga kes berkaitan dengan syarikat Rolls-Royce. Mm -hmm. Rolls-Royce kalau kita tahu kereta kan. Mm -hmm. well, kereta Rolls-Royce mahal lah, kereta mahal lah. Kan? Mm -hmm. Jadi dia pun pernah didenda oleh DPA lah uh, dan dibayar penalti sebanyak 6.64 pound tak silap saya. Kemudian yang kedua syarikat Alcatel. Uh, yang ni melibatkan Malaysia juga dan uh, ni luar negara punya kes lah. Mm -hmm. uh, tapi dia melibatkan Malaysia juga. Alcatel ni saya rasa kita tahu Alcatel lah eh syarikat ni syarikat Telekom Malaysia pun pernah di dikenakan uh, di denda di juga dan uh, pegawai yang terlibat dengan rasuah ni pun di di di, di apa disabitkan kalahlah hmm. uh, sehingga saya kena kena penjara 12 tahun something macam itulah. Hmm. Uh, kemudian yang ketiga uh, syarikat Alstom yang ini lebih kepada syarikat uh, tentang perkapalan. Hmm. Jadi saya ingat uh, yang ni um, antara tiga kes uh, yang uh, umum yang kita tahu tapi bila kita tengok balik kes-kes yang berlaku ni saya nak cerita secara khususnya benda ni bukan berlaku pada orang Islam je walaupun daripada CPI kita kebanyakan syarikat syariah apa tu negara-negara yang yang disabitkan dengan CPI yang tertinggi ni okay. dia CPI ni tahu kan nanti corruption perception index uh -huh. dia persepsi walaupun dia persepsi tetapi persepsi tu diambil daripada pelabur-pelabur yang melabur uh -huh. di negara-negara jadi uh, bila kita tengok persepsi kita tinggi uh, rasuah kita tinggi jadi kita nampaklah pelabur ni Tak nak melabur Itulah, yes, yes. Jadi Jadi dia takut Jadi Tentang itu uh, Kita tahu uh, Walaupun Banyak negara Islam ni uh, Dia uh, Dari segi Ranking rasuah tu Dia duduk Banyak yang top-top ni Negara Islam lah sebenarnya um. Tapi Sebenarnya Kita tak boleh nak salahkan agama tu Semata-mata Sebab sebenarnya Benda ni berbalik kepada Penghayatan kita lah Betul uh, Sebab kalau tengok Dari segi nas-nas uh, Dalam agama-agama ni Buka lah Bible ke apa semua memang semua melarang tentang mengambil hak orang lain, mm -hmm. Bribery sebagainya. Nah, jadi bagaimana penghayatan kita lah penghayatan kita dan kita uh, kenal sebagai kita ini lah khusus kepada orang Islam ni uh, hubungan kita dengan manusia. Nah, sebab kita tahu uh, kalau kita ni tak solat sebagainya tu hubungan kita dengan Allah mm -hmm. tapi rasuah ni hubungan kita dengan manusia macam betis sebut dia mengambil hak kan ha. uh, macam mana kita nak kalau kita ambil dana awam kita songlap uh, 6.4 bilion daripada dana kerajaan macam mana kita nak minta maaf dengan seluruh rakyat Malaysia ha. uh, membakan dosa dengan manusia jadi that's why saya kata kes 1 mdb dan sebagainya dia bukan simple semudah itulah jadi kalau kita hayati tentang ayat al-Quran tentang hablum minallah wa hablum kita pasti akan timbul gentar lah di hati kita Jadi saya harap uh, Untuk sedang pendengar hari ini Walaupun mungkin ada yang tak pernah mengalami uh, Tentang kes-kes rasuah Saya rasa banyak saya nak ceritakan Tapi uh, Senang cerita um, Dari segi penghayatan agama itu sangat penting lah Untuk hmm. kita pastikan kita ni terjebak Yang penting kita tahu Rezeki yang kita Yang kita tahu Rezeki yang kita nak bawa kepada keluarga kita ni Kita nak rezeki halal sebab Uh, rezeki daripada kalau yang haram tu rasuah tu Haram dia akan mengalir sampai ke anak Allah, kita Betul Daripada rumah kita ada kes yang saya ingat Last yang saya nak sebut tentang satu kes uh, Yang ni kes betul eh Kes ni um, sebab saya pun pernah attend satu program Dengan uh, penjara uh -huh. uh, Penjara Sungai Udang kat Melaka uh -huh. Bertemu dengan apa tu Tengoklah uh, pesalah jenayah rasuah ni Kadang-kadang kesianlah juga Dia kata um, dia masuk rasuah ni sebab dia tak tahu eh, pak ibu masuk dalam ekon ni. Tak tahu dia tak dia tak tahu. Mm. Ha, tapi sebab dia dah nak cerita dia macam ada ada agreement dia deal dengan kawan tu apa semua mm. dengan oh, kontraktor ni. Uh, ada unsur-unsur rasuah tu. Mana ada rukun rasuah lima tu memang kena dengan dia lah. Cukup lah. Habis cukup. Mm. Jadi bila dia disabitkan menerima rasuah tu. Uh, bila dipenjarakan uh, dia kata dekat pegawai uh, makuasa, apa tu penjara ni tolong bagi tahu anak saya saya kat Ubers Islam 4 tahun jadi hmm. saya kali anak dia kon masa agak penjara ni akan uh, macam uh, akan, uh, macam call anak dia tu lepas tu tunjuk dekat bapa yang yang kena penjara ni lah uh, kepada yang pesadar rasuah ni kata lepas tu dia cakap lah dia macam kata oh bapa ni kat overseas Islam hmm. kan dekat penjara kajang ni anak dia pun kat kajang tapi sebab Uh, dia Mereka. pun tak tahu kena duit masa pagi ibu tapi sebab ada kesilapan dia sedikit silapan dia tu dia dipenjarakan 4 tahun memang kesian lah saya tengok pun ish kalau jadi kat aku ni macam mana that's why dari situ kita start kita kena tengok lah ibadah dan sebagainya dan kita letakkan agama tu paling tinggi lah hubungan hmm. kita dengan Allah hubungan kita dengan manusia uh -huh. tu hmm. saya ingat secara ringkanya lah uh, banyak, eh, banyak lah Eh, tiba, tiba kes bila tu pergi penjara, saya pergi penjara, muzium penjara Sungai Kudang tu nanti tiba kalau ada masa berkilah. lah. <laughs> okay. uh, memang mengisahkan lah kalau saya tengok jenjol jenjol kat dinding tu sedih lah. Okay. Benda ni, yalah, sebenarnya bukan salah gambar tapi bila wah, orang, kita tak betul-betul menghayati lepas tu pula uh, dikaburi dengannya, nikmat-nikmat uh, di dunia okay. ni kan jadi nak Nimat dunia sementara ni rasa Siapa tak nak jadi kaya Selepas junior ni kan Siapa tak nak jadi kaya di dunia kan Tapi eh, benda tu Benda ni sangat mudah untuk cakap Oh tak nak terima rasuah Tapi bila kita Dia offer Dia offer pula uh, Satu emang yang kita ta Tak terbayang Dia akan, akan kita boleh capai Dengan gaji kita yang sebegitu kan Benda tu juga berteguh ber kepada kita punya iman lah kalau iman kita tak kuat kita akan hanyut dan benar ni sangat uh, kita harus ambil amalkan kerana agama Islam sangat uh, mengambil berat tentang konsep keadilan itu sendiri dan sebagai contoh dalam hadis riwayat Muslim Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda orang-orang yang berlaku adil berada di sisi Allah di atas mimbar yakni panggung yang terbuat dari cahaya dan di sebelah kanan Tuhan Uh, yang bersifat ar-rahman uh, azza wajalla mereka ialah orang-orang yang adil dalam hukuman mereka adil dalam keluarga dan juga adil ke atas orang di bawah tanggungjawab mereka ini menunjukkan uh, betapa tingginya darjat orang yang berlaku adil di sisi di mata Allah. Jadi dengan itu saya ingin ucapkan terima kasih kepada Encik Atiq Rahman bin Rosdi Pegawai Integriti dan Pematuhan uh, dalam perkongsian beliau pada tajuk hari ini iaitu rasuah jalan ke neraka dan kepada pendengar semua terima kasih kerana mendengarkan kami dan kami harapkan perkongsian Ati hari ini boleh memberi manfaat kepada anda jadi sekarang anda dah faham apa itu rasuah dan apa peranan yang anda boleh jalankan aa, sebagai dalam masyarakat untuk menghidari ataupun untuk mengurangkan aa, masalah rasuah ini berlaku dan aa, dengan itu jangan lupa untuk dengarkan kami pada minggu depan pada setiap hari Rabu dalam perkuliahan yang seterusnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.